Yes, salam sejahtera tuan-tuan dan puan, selamat menonton Wako Channel. Dato' Sri Najib Razak terima berita terkejut 1MDB. Ya, sebelum saya teruskan berita terkejut ini, sila subscribe ke Wako Channel. Dan jom tuan-tuan dan puan, kita tengok berita ini dari FMT. Najib lapor polis, dakwa bukti disembunyi daripadanya. Wow, jom kita tengok. Bekas Perdana Menteri Najib Razak membuat laporan hari ini bagi menggesar siasatan sama ada bukti berkaitan kes mahkamahnya disembunyikan anggota penting berbagai agensi kerajaan dan pentadbiran Pakatan Harapan PH terdahulu. Bercakap di luar Ibu Pejabat Polis Daerah Dan Wangi, Najib merujuk transaksi berjuta ringgit dikaitkan dengan saksi pendakwaan dalam kes 1MDB Down Internet dan SRC International yang dilaporkan atau disahkan baru-baru ini. Seorang daripada saksi itu digambarkan sebagai bekas Gubernur Bank Negara Malaysia dengan Najib berkata, beliau percaya beliau sepenuhnya ketika saya menjadi Perdana Menteri. Tiada orang yang lebih kecewa daripada saya kerana tiada agensi penyiasatan pernah mendedahkan kepada saya hubungan keluarga Gubernur itu dengan Jolo, katanya tanpa menamakan individu terbabit. Minggu lalu, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mengesahkan 65 juta ringgit dana berkaitan 1MDB yang diperoleh daripada Cutting Edge Industry, sebuah syarikat di Singapura yang dikawal Taufik Aman dan rakan kongsinya Samuel Goh. Taufik ialah suami bekas Gubernur Bank Negara Malaysia BNM Zeti Akhtar Aziz. Awal tahun ini, Iron Rhapsody yang dimiliki Taufik dan anaknya dilaporkan menerima 66 juta ringgit daripada syarikat dan akaun bank dikaitkan dengan Low Tech Joe, Joe Low, ahli perniagaan yang diburu pihak berkuasa dalam skandal 1MDB. Polis Singapura turut dilapor memaklumkan kepada Bank Negara Malaysia pada tahun 2015 dan tahun 2016 mengenai transaksi mencurigakan itu membabitkan syarikat milik Taufik dengan dana daripada akaun yang dikaitkan dengan Jolo Jetty adalah Gubernur Bank Negara Malaysia ketika itu. Najib turut mempersoalkan bekas peguam negara Tommy Thomas atas peranannya dalam menyembunyikan maklumat itu. Saya kecewa dengan pendedahan Thomas 2 hari lalu yang beliau tahu mengenai transaksi sedemikian ketika memegang jawatan itu dan jawapan menteri di Jabatan Perdana Menteri Wan Junaidi Tuanku Jaafar di Parlimen Isnin lalu bahawa polis tahu mengenai perkara ini sekurang-kurangnya sejak tahun 2019 tetapi masih menyiasatnya sehingga kini. Maklumat sedemikian tidak pernah dimaklumkan kepada saya dan pasukan peguam saya untuk digunakan dalam pembelaan mahkamah saya. Walaupun beliau, Jetty, dinamakan sebagai saksi pendakwaan dalam kedua-dua kes SRC dan 1MDB saya. Najib berkata, beliau turut dimaklumkan seorang lagi saksi pendakwaan utama dalam kes SRC juga menerima dana lebih 85 juta ringgit yang dikaitkan secara langsung dengan 1MDB. Sekali lagi, saya dan pasukan peguam saya tidak dimaklumkan mengenainya. Susulan pengumuman SPRM itu, beberapa pihak menggesa siasatan dibuka ke atas peranan Zeti dalam saga 1MDB. Mereka termasuk Ahli Parlimen Subang Jaya Wong Chin daripada PKR, Ketua Penerangan PAS Khairul Nizam Kerudin, Ahli Jawatan Kuasa Pusat MCA Kwek Tak Siong dan Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Puan Zakashi yang mahu Suruhanjaya siasatan diraja iaitu RCI ditubuhkan untuk menyiasat isu itu. Ya, tuan-tuan dan puan, sekian sajalah video kali ini. Apakah pendapat tuan-tuan dan puan? Sila beri komen anda di bawah dan kita jumpa lagi pada video akan datang. Jangan lupa subscribe ke Wako Channel untuk dapatkan notis untuk berita masa akan datang. Untuk ini, sekian. Terima kasih. Jumpa lagi.